Dalam perkembangan sama, maskot-maskot Olimpik 2020 Tokyo bersedia menjelajah ke Eropah bagi mempromosikan temasya sukan terbesar di dunia itu. Mirai Towa dan Sumiti dijadual menjelajah ke 6 bandar raya utama Eropah bermula hari ini hingga akhir bulan April. Pasangan maskot yang dikatakan mempunyai kuasa hebat dan keupayaan untuk teleport antara dunia digital dan realiti akan melawat antaranya di Barcelona, Spanyol, Paris, Perancis, Bonn, Jerman dan Athens, Greece. Dalam satu majlis ringkas di lapangan terbang antarabangsa Haneda, Tokyo, pengerusi majlis Honoka Tsuchiya berharap kehadiran maskot ini akan dapat menyemarakkan semangat kesukanan serta meningkatkan kehadiran peminat sukan bagi memeriahkan temasya tersebut. Sukan Olimpik 2020 Tokyo dijadual bermula 24 Julai ini.